Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kita sambung balik kitab kita ni, terjemahan lengkap Sahih al-Imam Bukhari dan huraiannya oleh Maulana Asri, kata kakinya oleh Maulana Asri. Kita baca ni bab yang ke-7 dah. Kitabul Iman, kitab besarnya, bab dalam Kitabul Iman ni bab yang ke-7. Babun al-jihad minal iman, jihad adalah sebahagian daripada iman. Jadi kita telah baca tajuk bab, lepas tu kita telah baca perawi-perawi dalam hadis ni. Nah, habis di perawi kita masuk hadis lah. Jadi Abu Zur'ah bin Amr bin Jarir meriwayatkan pada kami, ini ngelah dah, perawi ngelah ni. Katanya dah. Nah. Jadi dia ni cucu sahabat Nabi lah, kita baca dah ni perawi. Jadi Abu Zur'ah bin Amr bin Jarir meriwayatkan kepada kami, katanya saya mendengar Abu Hurairah meriwayatkan, katanya Nabi SAW bersabda, Allah SWT menjamin untuk orang yang keluar berjihad di jalannya, tidak ada yang mengeluarkannya kecuali keimanannya. Keluar untuk jihad tu iman je, hak tolak dia suruh keluar dah. Kecuali keimanannya terhadapku dan kerana dia membenarkan rasul-rasulku bahawa akan aku kembalikannya dengan membawa pahala, kembalikannya dengan dibawa tu pahala dan dengan bawa harta ghanimah yang dicapainya, atau aku masukkannya ke dalam syurga. Jikalau aku takut akan menyusahkan umatku, nescaya aku tidak akan ketinggalan dalam mana-mana pasukan tentera, dan aku ingin terbunuh jalan Allah, kemudian dihidupkan kembali, kemudian terbunuh, kemudian dihidupkan kembali, kemudian terbunuh. Itulah hadis tu ni. Cuma lah ni kita nak bincangnya, nota kakinya. Allah SWT menjamin dalam bahasa Arabnya intadabara. Qala intadaballahu liman kharaja fi sabilihi intadabara. Jadi maksud intadabar ni, erti intadabar yang paling tepat ni lah, yang paling tepat. Menjamin adalah terjemahan bagi perkataan intadaba yang paling tepat lah. Dalam Sahih Al-Bukhari sendiri melalui saluran riwayat Malik daripada Abi Az-Zinad, daripada Al-A'raj, daripada Abi Hurairah, di tempat intadaba itu tersebut perkataan takaffala. Dah, riwayat lain pula, riwayat Malik, bukan guna intadaba tapi guna takaffala. Dia bererti menjamin, berjanji untuk menanggung dan menyanggupi dah. Dah. Tak tahulah hak mana riwayat bermakna dah, tapi nak ayat businya samalah. Intadaba ni lebih dekat kepada makna takaffala, menjamin, berjanji untuk menanggung, menyanggupi dah. Bukhari mengemukakan hadis berkenaan dengan sanad Malik pada 3 tempat. Salah satunya di bawah kitab al-jihad. Babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam uhallat lakumul ghanaim. Sebab dah dalam kitab jihad tu bab tu dah. Bab kata-kata Nabi tu bahawa dihalalkan bagi kamu harta rampasan perang. Muslim pula berakan dengan lafaz tadam mana. Dah. Tadam mana? Di tempat intadaba. Hadis yang sama kita kata lebih kurang, cumanya lafaz dia ada sedikit beza. Intadaba hak tu takafala, hak ni tadam mana pula dalam riwayat Muslim. Ia juga memberi erti yang sama, iaitu menjamin. Jihad Sahih Muslim Kitabul Imarah babu fadlil jihadi wal khuruji fi sabilillah. Perkataan intaraba pada asalnya bererti menyahut dan menerima panggilan, itu perkataan asalnya dah. Tapi makna hal lebih tepat noh, kerana sokong menyokongnya dengan hadis-hadis lain saling kuat menguatkan makna, bukan menguatkan sanad hadis juga, menguatkan makna hadis lebih kepada takafala, lebih kepada menjaminlah ni. Walaupun asal makna dia ialah menyahut dan menerima panggilan dah. Dia mengandungi makna mutawaah. Orang-orang Arab berkata nada betul fulanan likaza fantadabana. Bermaksud aku telah memanggil si fulan, nada betul dah. Saya telah panggil si fulan untuk sekian perkara. Nada betul fulanan likaza dah. Maka disambutnya panggilanku fantadaba, maka dia sambut panggilanku dah. Antara makna yang dikemukakan oleh para pensyarah hadis ni ialah ajaballahu ila ghufranihi.
Bermaksud Allah menyahut untuk mengampuninya. Ajaballahu ila ghufranihi. Jadi Allah menyambut untuk mengampuninya. Lihat An-Nihayah jilid 5 muka surat 34. Nihayah qaribul hadis. Kamu hadislah, kamu hadis. Yang perkataan-perkataan yang nak faham perkataan dalam hadisnya. Dan juga sari'u bisawabihi wa husnul jazaihi. Bermaksud Allah bersegera memberikan pahala dan ganjaran yang baik kepadanya. Lihat Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari jilid 1 muka surat 93. Atau intaraba Allah Taala menjamin lah. Allah Taala jamin untuk orang yang keluar berjihad jalannya tidak ada yang mengeluarkannya kecuali keimanannya. Okey, maksud apa? Perkataan iman lah. Perkataan iman dalam riwayat ini marfu' sebagai fa'il. La yukhrijuhu. Tadi dia fa'il. Fa'il pembuat lah. Jadi marfu' sebagai fa'il bagi la yukhrijuhu. Dalam setengah saluran riwayat hadis ini pula tersebut imanan. Ada hadis lain guna imanan. Ya, bukan iman. Dengan nasab. Dengan nasab pula dah. Dalam keadaan ini ia di'irab sebagai maf'ul lahu. Kena buatlah nah. Dan takdir ibaratnya ila la yukhruju mukhrajun illa lil imani bi. Bermaksud tidak ada sesuatu pun yang mengeluarkannya melainkan kerana ia beriman kepadaku. Kalau kita terjemah ni, jadi kena nak terjemah ni tepat ni. Banyaklah kena ilmu alat ni, ilmu bahasa Arab yang mendalam, barulah kita boleh terjemahan tepat. Ginilah. Nak tengok maf'ul lahu ke, marfu' kerana fa'il ke, sebagai fa'il ke, tengok dah. Ada pula nasab, sebab apa dia panggil maf'ul lahu dah. Kena buat lah. Jadi dia kena, gitulah. La yukhrijhum mukhradin illa dil imani begitulah. Okey, tengok, lihat kitab Fathul Bari, jilid 1, muka 93. Syarah An-Nawawi ala Sahih Al-Muslim jilid 2 muka 133. Kitab Al-Imarah bab fadlil jihad wal khuruj fi sabilillah. Tu kita rujuklah. Kita baca ni dah. Saya baca dah dan Sahih Bukhari dah. Begitu juga orang ngaji, walaupun orang ngaji daurah hadis pun sekali baca tu dia supaya ada dia kata kemampuan lah, kata rajin dengar dah. Sepintas lalu. Tapi untuk menguasai ilmu hadis, kena baca syarah dia lah, kena mengaji suku lah. Tok guru tu ada masa suku, bukan sekadar daurah hadis baca hadis ke habis ni. Sekali baca nak khatam Sahih Bukhari, dia kena syarah sesuai lah. Kena ada kelas khusus, barulah kita akan nampak jeliranya ataupun kita nampaknya mendalam nikmatnya dia ilmu dalam Sahih Bukhari lah. Ada ilmu yang sangat manis, yang detail lagi lah perbahasa dia. Dia ya, habis itu dah. Jadi dia tidak keluar kecuali kerana keimanannya, kecuali keimanannya yang mengeluarkan dia kerana terhadapku, keimanan pada Nabi lah dah. Beriman kepada Allah dah. Allah Ta'ala lah kata ni dah. Jadi dia keluar tu kecuali kerana keimanannya kepada terhadap Allah. Dan dia membenarkan rasul-rasul Allah, rasul utusan-utusan Allah. Jadi sini dawaan perbezaan nuskhah kita. Dah. Yo kita adih ni, kita tengok sanilah dah. Sekali takafalat, sekali tadamana, sekali intadaba dah. Makna hal lebih tepatnya memenuhi tiga-tiga kata tu dengan makna menjamin dah. Begitu juga nuskhah kita ni dah. Kadang-kadang hadis yang sama tapi ada perbezaan juga dah. Kerana dia buka Quran, hadis Sahih Bukhari setara mana pun dia buka Quran. Kedawaan perbezaan nuskah kitab. Al-Kirmani berkata dalam setengah nuskah bukan wa tasdiqun bi rusuli. Yang tersebut di sini tapi au tasdiqun bi rusuli. Ada au situ dia. Bukan wa tapi au dia. Atau kerana dia membenarkan rasul-rasulku. Masalah lah. Makna lain tu kan. Nah, dalam keadaan ini timbullah kemusykilan bahawa bukankah keimanan pada Allah dan membenarkan rasul-rasul Allah itu dua perkara yang tidak dapat dipisahkan dalam akidah. Kalau guna au ni, soalan salah satu ni. Patutnya tak boleh pisah dan wa lebih tepat kita kata ni. Bukankah kedua-duanya mesti ada untuk mensahkan iman seseorang yang barulah beriman sungguh. Kalau percaya Tuhan tak percaya ke Nabi, tak jadi orang beriman, tak jadi Islam lagi ni. Kalau begitu, kenapa Rasulullah menggunakan perkataan au yang memberi erti takhyir atau boleh pilih salah satu daripadanya? Soalan kita dia au. Sebab apa dia? Jadi, syarah panjang yang lawak ni.
Kemudian bila Al-Kirmani ni, pensyarah Sahih Bukhari sendiri memberikan jawapannya. Dia tanya, dia jawab ni. Bahawa au yang digunakan pakai di sini bukan untuk memberi erti takhir, bukan erti pilihan. Ada sebut atau pun bukan pilihan. Dah. Mugi mu tubik kelah. Mu duduk dia kelah atau mu keluar kelah. Gila nak keluar kelah. Tapi ayat ni nada dia keluar kelah kena nimbuk dengan hotel. Contoh gitu lah dia. Ha, jadi ada juga lah. Jadi au sini you kata bukanlah dengan maksud pilihan. Tapi ia bahkan au yang digunakan atau yang digunakan dalam qadiyah mani'atul khulu. Qadiyatu mani'atul khulu. Qadiyatu mani'atul khulu. Dan ia tidak menghalang daripada menghimpunkan dua perkara atau lebih. Dia kata gitulah. Tidak halal daripada menghimpunkan dua perkara atau lebih. Jadi dia kata au sini pun boleh buat dua-dua lah. Tidak memasuknya pilihan. Pilih salah satu kan. Dia kena pilih dua-dua kan. Hafiz Ibn Hajar tidak bersetuju dengan pendapat Al-Kirmani ini. Kata beliau riwayat dengan au itu tidak sabit. Dia berani lah. Tengah orang ni dah. Ada dia seorang Bukhari ya, untuk dipertikan langsung kan. Jadi Ibn Hajar ni berani. Ada adalah salah satu nuskah guna au. Dia kata tak sabit tu. Walaupun Sahih Bukhari sama Sahih Bukhari ada silap ni situ dah. Maka tidak perlulah kita bersusah payah cuba menegakkannya lagi dah. Semata-mata nak membenarkan semua nuskah Bukhari, kira betul belaka tak mungkin salah ya. Kita anggap gitu kat letih lah ya. Letih. Jadi Imam Ibn Hajar kata, tak payah. Tak payah apa? Kerohlah otak nak suruh boleh lagi pakai awal ni. Memang ada kebenaran pada bantahan Hafiz itu. Memandangkan qadiyah mani'atul khulu tidak memastikan kedua-duanya dihimpunkan. Walaupun boleh dihimpunkan, tapi tidak kata mesti himpun dia. Atau ni tak mesti himpun. Boleh pilih ataupun buat dua-dua boleh dia. Dia hanya memastikan ada sekurang-kurangnya satu daripada yang disebutkan. Lebih mudah lagi untuk terima jika dikatakan au yang dipakai di situ adalah au untuk menyatakan syak perawi. Lebih mudah kita kata dah. Mungkin au tu bukanlah au dari segi pilih salah satu, tapi perawi tu syak dah. Hak kata beriman pada Rasul teguh kau, beriman kepada ku dulu kau dah. Keinginannya terhadap ku kau dah. Ataupun tak ada tu dah. Mungkin lebih tepat kita kata au di sini ialah atau pada syak perawi, bukan atau pada kata-kata tu, kata-kata Nabi dah. Artinya ialah mana-mana perawi telah syak sama ada Nabi atau perawi di atasnya telah berkata illa imanun bi atau illa tasdiqun bi rusulina. Salah satu perkataan dah. Bukannya syak perawi, bukannya syak kata-kata Nabi atau pilih Nabi bagi pilihan dah. Ataupun Allah bagi pilihan lidah Nabi, bukan dah. Biar apapun keimanan pada Allah tetap tidak dapat dipisahkan daripada membenarkan rasul-rasulnya. Kita janganlah semata-mata tak jelas ni pakar hadis Nabi kau ni dah. Siapa kau benda usul dan keedahnya. Jangan hina Allah, jangan hina Rasul, jangan tolak. Berimeh, kena berimeh belaka pada Allah dan Rasul. Kita nak pakar hadis, nak takwil juga. Jadi masalah lah. Kena pakar hak kemadah lah. Kerana tanpa membenarkan Rasul-Rasul, keimanan kepada Allah dalam erti kata yang sebenarnya tidak mungkin dicapai. Membenarkan Rasul-Rasul juga tidak dapat dipisahkan daripada keimanan kepada Allah. Kita beriman kepada Allah, kena percaya kepada Rasul. Tak percaya kepada Rasul, jadi murtad kafir lah. Tidak Islam lah. Jadi kerana tidak ada seorang rupa Rasul yang tidak menyeru kepada keimanan kepada Allah. Rasul semuanya suruh percaya kepada Allah. Kalau sebut salah satu, so pun pada dah. Percaya kepada Rasul, so sahaja masuk percaya kepada Allah. Nah, gitu. Ini ada perbahasan. Okey, dia kata ni, kerana dia membenarkan Rasul-Rasulku, bahawa akan aku kembalikannya dengan membawa pahala dan harta ghanimah. Ini hak jihad keluar jihad tu boleh pahala atau harta ghanimah yang dicapainya atau aku masukkannya ke dalam syurga. Jadi orang yang pergi jihad tu boleh masuk syurga. Allah masuk dia ke dalam syurga dah. Okey, ketepatan nafas hadis ditinjau dari sudut ilmu sharaf. Kadang-kadang hadis ni dia tidak mesti betul bahasa Arab, pasal banyak perawi-perawi hadis ni kadang-kadang di Iraq, di atas Bukhara dah. Atas daripada negara Arab anda. Jadi dia ni kadang-kadang bukan orang Arab pun yang menjaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz hadis tu kena cek dengan ilmu ni bahasa Arab, ilmu alat bahasa Arab betul ke tidak ni. Okey, ketepatan lafaz hadis ditinjau di sudut ilmu sharaf. Kita tahu betul ke lafaz hadis ni. Bukan kita kata tu, ni Nabi mesti kata bahasa Arab ni betul dah.
Dia bukan masalah Nabi kata, kadang-kadang salah tu segi perawi dia. Hadis tu kadang-kadang diriwayatkan secara maknawi, makna dia. Okey, perkara pertama yang perlu dibincangkan di sini ialah tentang perkataan arji'ahu. Arji'ahu dia, adakah ia fi'il sulasi atau ruba'i? Ini bahasa Arab lah. Adakah dia fi'il sulasi? Tiga bahasa Arab. Asalnya fa'ala tu dah dah. Ruba'i ni ada tambah lagi lah dah. Jadi menurut kebanyakan nuskoh Sahih Bukhari, Hamzah hanya berbaris fathah. Jadi arji'ahu lah. Dah. Hamzah dia arji'ahu. Okey. Nah. Maka itu menunjukkan ia sulasi kan. Nah, dia bukannya fi'il ruba'i dia. Dia memang sulasi asal roja'an lah dah. Arji'ahu. Dengan fathah Hamzah lah perkataan ini diukilkan dalam sekian banyak riwayat. Jadi dia ni tambah ke dia lah. Maksudnya bukan asal-asal kata tepat. Memang asal dia tiga roja'an dah. Jadi arji'ahu tu dia ada keadaan dia lah. Ya. Dia panggil sulasi dia. Tiga. Kata asal tiga. Jadi kata Asqal Al-Qastalani lah. Dalam nuskah Karimah. Nuskah Sahih Bukhari banyak nuskah pula. Dalam nuskah Karimah, Hamzahnya berbaris domah. Bukan arji'ahu, jadi urji'ahu tu kepada. Berbaris domah. Itu adalah akibat tasaruf penyaling. Salah penyaling. Salah isani. Dia kata ke tu Qastalani. Yang zahirnya ialah Hamzahnya berbaris fatah. Jadi Qastalani tidak pakai mentah-mentah dalam kitab. Di guru ni, dia memulakan dia. Oleh kerana pada kebiasaannya perkataan roja'ah yang sulasi dipakai sebagai fi'il lazim. Asalnya, bukan fi'il muta'adi. Fi'il lazim ni, roja'ah Muhammadun. Padahal dah. Jadi Muhammad telah pulih dah. Padahal dah. Jadi dia tidak perlu maf'ul bih lah. Bukan fi'il muta'adi dah. Jadi fi'il lazim ni, dia pada perlu pada fa'il, tak perlu pada maf'ul bih yang kena buat dah. Pembuat tak perlu pada kena buat. Maka setengah pihak menganggap perkataan arji'ahu dalam hadis yang dipakai sebagai fi'il muta'addi itu tentunya berpunca daripada fi'il ruba'i arja'a. Arja'a ni fi'il ruba'i ni. Jadi mereka ingat ke? Dah. Jadi apa dia tambah hamzah depan ni, jadi dia pembuat dah. Ada fa'il ada maf'ul lebih kena buat. Memulangkannya, membalikkannya dah arja'ahu dah. Jadi mengembalikannya dah, aku kembalikannya dah. Jadi Allah mengembalikan manusia tu, orang tu, orang beriman tu, yang keluar jihad tu. Jadi arja'ahu lah kena buat dah. Hu tu orang yang keluar jihad tu lah. Jadi ya fi'il muta'addi lah, ya ada kena buat dah. Tentunya berpunca daripada fi'il ruba'i, ada kata fi'il ruba'i ya. Ruba'i iaitu arja'ah dah. Ada kata itulah sebabnya mereka mendamahkan hamzahnya jadi arja'ah. Jadi kalau arja'ah jadi urji'ah, keadaan dia lah. Kalau kita mengaji bahasa Arab, afa'ala yuf'ilu, kita kata dah afa'ala yuf'ilu. Ada keadaan dia lah dah. Tetapi sebetulnya perkataan arja'ahu yang dipakai dalam hadis itu memang sulasi. Bukan ruba'i dah. Bukan kata dasar dia 4. Memang dia kata dia 3 dah. Dan ia telah dipakai sebagai fi'il muta'addi. Dah. Fa'il muta'addi supaya dia boleh jadi ada pembuat fa'il dan ada maf'ul bih yang kena buat dah. Pada hakikatnya fi'il raja'ah yang sulasi itu memang boleh digunakan untuk kedua-dua makna, fi'il lazim dan fi'il muta'addi. Nah, memang boleh guna dua-dua. Apa yang menentukan dan membezakan ia dipakai sama ada sebagai lazim atau muta'addi ialah masdarnya. Jadi sekinilah. Kalau fi'il sulasi ni raja'ah, kalau fi'il mudhari'nya arji'u jadi arji'u, gitulah arji'ahu tu lah. Nah, sebab tu lah. Jadi dia jadi raja'ah lah asal dia lah. Fi'il mudhari' jadi arji'u, dia jadi arji'u, saya memulangkannya lah. Aku memulangkannya, jadi gitulah. Jadi raja'ah ni boleh guna dua-dua. Lazim dan muta'addi pun boleh guna dua-dua. Dia kata dah. Apa yang menentukan dan membezakan ia dipakai sama ada sebagai lazim atau muta'addi ialah masdarnya. Nak tahu tidak, tengok masdarnya, kata nama terbitan dia dah. Kalau masdarnya rujuk maka ia lazim dah. Kata masdarnya. Kalau masdarnya rajuun pula maka ia muta'addi. Rajuun ni dia kalau masdarnya rajuun maksudnya dia dengan makna muta'addi, ia ada boleh ada fa'il pembuat memulangkanlah kalau kita terjemahkan. Di sini masdarnya rajuun bukan rujuun. Dah tu kata lihat tajul arus jilid 5 muka surat 348. Jadi nak mengasihin mahadih ni imbas Arab pun kena kemah tak mudah lah dah.
Ilmu ma'alak bahasa Arab pun kena kemah tak mudah lah, baru kita boleh faham makna hadis. Kat mana kita nak pergi ni? Allah juga dalam Quran ada menggunakan perkataan itu dengan makna muta'addi. Roja'an ni dengan makna muta'addi, maksudnya mengembalikan, bukan kembali, saya kembali, bukanlah. Dalam bentuk selasinya. Lihat dua firman Allah di bawah ini sebagai contohnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'zanuka lil khuruj fakullan takhruju ma'iyya abada wa lan tuqatilu ma'iyya aduwa. Innakum raditum bil qu'udi awwal marrah faq'udu ma'al khaliqin faq'udu ma'al khalifin. Bermaksud, maka jika Allah mengembalikanmu kepada segolongan dari mereka, yakni orang munafik itu di Madinah, jadi raja'aka Allah ni bukan lazim dah, fa'il muta'addi, Allah yang memulakan kamu dah, raja'an pun dah. Allah mengembalikanmu kepada segolongan dari mereka orang munafik itu di Madinah, kemudian mereka minta izin kepadamu untuk keluar turut berperadaan, mengembalikan Rasulullah Nabi lah kepada pulih ke Madinah, jumpa orang munafik di Madinah. Kemudian mereka orang munafik minta izin kepadamu untuk keluar untuk turut berperadaan, maka katakanlah kamu tidak boleh keluar bersamaku selama-lamanya lagi dah, dan tidak boleh memerangi musuh bersamaku. Sesungguhnya kamu telah rela tidak pergi berperang kali yang pertama dulu dah. Kerana itu duduklah bersama orang-orang yang tidak ikut berperang. Surah Taubah yang ketiga dah. Marahlah. Ni surah Taubah ni suruh marah pada orang munafik ni. Dawa kafilah. Hatta idza ja'a ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Bermaksud demikianlah keadaan orang-orang kafir itu. Hingga apabila datang kematian pada seseorang daripada mereka, ahaduhumul maut, dia berkata, ya Tuhanku, kembalikanlah daku ke dunia. Qala rabbi irji'un. Fi'i amal lah. Tapi nak jemputin, dia telah jadi fi'i amal ni biasanya ialah fi'i muta'addi dah, suruh dah, kembalikanlah daku ke dunia. Itu surah Mu'minin ayat 99. Perhatikanlah bahagian bergaris di bawah perkataan dalam dua ayat di atas dan juga dalam terjemahannya. Anda akan dapati dalam Quran juga terdapat penggunaan kata roja'ah dan pecahannya dengan makna muta'addi daripada bab sunasi. Ada. Jadi roja'ah kata, bukan nak roja'ah tapi roja'ah. Kesimpulan daripada jaminan Allah terhadap orang yang keluar berjihad jalannya dalam keadaan tidak ada sesuatu yang mengeluarkannya, tak ada kisah lain, sebab lain dia keluar untuk berjihad, selain daripada keimanannya, keyakinannya, kepercayaannya kepada Allah, dan kerana dia membenarkan Rasul-Rasul Allah, utusan-utusan Allah, ialah Allah SWT pasti akan memasukkannya ke dalam syurga sekira-kiranya ia terbunuh dalam peperangan dengan orang kafir. Sekiranya terbunuh dengan orang kafir, Allah akan masukkan dia dalam syurga. Atau sekiranya ia tidak mati, Allah akan mengembalikannya dengan membawa pahala yang banyak atau harta ghanimah yang dicapainya juga bersama sama mereka. Itulah. Sekat itulah, ia ada hura lagi. Erti setiap perkataan itu, lepas ni lah ghanimah tu ajarun ke apa dah. Jadi kita ngaji hadis, kita belajar bahasa Arab. Wallahu'alam. Subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.